Tes, tes, tes. Tes. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Kembali kita dekat channel YouTube Mona Lisa dan mungkin korang perasan background saya bukan dekat dalam studio kan, sebab ya memang betul saya bukan dekat dalam studio sekarang ni, saya dekat dalam office. Sebab kenapa? Yang tu nanti saya ceritalah, yang ni tak penting sangat. Yang penting dalam video ni saya akan review sebuah smartwatch yang harga dia sangat-sangat mampu milik, budget friendly, apa lagi orang panggil, entry level. Bolehlah panggil entry level punya smartwatch. Dari segi kualiti tu memang solid, dia punya build quality rasa premium, tapi yelah dengan harga yang murah, of course ada benda yang diorang kena sacrifice kan. Jadi dekat situlah kerja saya kena bagi tahu dekat korang semua apa yang bagus pasal smartwatch ni dan apa yang tak bagus, dan sama ada sesuai ataupun tak untuk korang semua. Jadi kalau korang berminat, jangan pergi mana-mana. Anda bersama saya Adli di channel YouTube Mona Lisa. Jom. Jadi ini dia dekat tangan saya, MiBro A2, sebuah smartwatch yang budget friendly dengan harga yang sangat-sangat entry level. Harga saya tak nak bagi tahu lagi, korang kena tunggu dekat ujung video. Tapi dengan smartwatch ni korang boleh buat benda-benda basic yang kita boleh expect lah dekat smartwatch, macam nak jawab panggilan boleh, nak tengok notification tak ada masalah, heart rate monitoring pun ada juga dan banyak lagi. So ni dia punya smartwatch. Kejap saya tukar dulu baru adil. Okey, saya pakai dah. Apa macam? Smart tak? Jadi sebelum saya go into more detail lah pasal review ni, macam biasa kita akan cakap dia pasal dia punya design dulu. Dan design untuk MiBro A1 ni bagi saya memang dia nampak classy, memang dia nampak elegan, dia nampak premium, dan dia ada tema ala-ala macam jam analog kan, disebabkan frame dia yang bulat. Untuk frame dan juga body yang MiBro A2 ni guna, dia guna material gabungan aluminium dan juga komposit punya plastik. So dari segi tahan lasak tu jangan risau, memang dia tahan lasak dan solid gila. Lepas tu kalau korang ingat, saya ada review Amazfit Balance kan beberapa minggu lepas, dan smartwatch tu harga dia 1000 lebih, dan untuk yang ni dia bawah RM200. Tapi dari segi feel bila kita pegang dia tu, dia rasa premium. Okey, dia tak rasa murah langsung. Even dia punya button, dia ada 2 button dekat tepi ni, memang rasa solid dan clicky. Dan yelah, saya dah guna smartwatch yang 1000 lebih dan yang ni bawah 200. So bila compare side by side, dia punya feel, dia punya button dia, clicky dia tu, dari segi premium ataupun tak, solid ataupun tak, memang saya surprise sebab memang feel dia tu lebih kurang je. So overall dari segi build quality tu saya tak risaulah pasal smartwatch ni, walaupun harga dia murah kan. Dan untuk dia punya design pun saya nampak dia minimal, cantik. Dia macam smartwatch yang harga jauh lagi mahal lah. Paling tak pun bila saya first tengok, saya expect harga dia dalam range RM400-600 macam tu, dan saya terkejut masa saya tahu harga dia 200 ke bawah. Sebab bukan 200 ke bawah lah, bawah 200. Sebab masa saya mula-mula dapat smartwatch ni, saya tak tengok harga dia, saya terus test. Saya test, saya main-main, saya pegang semua. Barulah last kali masa saya nak buat video ni, baru saya tengok dia punya harga. Lepas tu apa lagi yang kita akan dapat bila kita beli MiBro A2 punya smartwatch ni? Of course kita akan dapat dia punya jam. Lepas tu dekat dalam kotak ni diorang juga sediakan kita satu charging cable yang guna magnetic punya connection. Dan dekat belakang smartwatch ni dia ada 2 pin yang magnetic. So korang just letak je lah dia punya magnetic charger tu, and then dia akan charge macam biasa guna USB-A. Dan tak kisah korang nak charge dekat mana, dekat laptop, dekat PC, dekat power bank, dekat charger smartphone ke, semua dia compatible, no problem. And then dekat dalam kotak ni juga kita akan jumpa satu extra strap yang guna nylon punya material. Jadi dia guna velcro macam korang tengok, dan dia guna connector ataupun pin tu yang samalah dengan strap yang sedia ada. Apa yang best pasal strap yang diorang guna dekat smartwatch ni, dia punya pin ni dia macam bukan OEM, tapi banyak smartwatch lain guna selagi dia punya panjang dia tu sama. Macam yang ni, dia punya panjang pin tu 22mm. Ada smartwatch yang guna 20mm, tapi bila korang carilah contoh dekat Shopee ke Lazada, ada je lah banyak strap aftermarket yang korang boleh guna. Contohnya daripada Amazfit ke, daripada Xiaomi ke, banyaklah option yang korang boleh pilih. So contoh kalau nak guna strap yang besi katakan, untuk rupa yang lebih eksekutif, lebih smart pun ada juga option macam tu. So jangan risau. Next, beralih dekat dia punya display. Untuk display ni memang saya suka. Display dia nampak cantik, tapi adalah downside dia sikit. Mula-mula sekali saiz dia punya display ni ialah 1.39 inci dengan resolution 360x360 pixel. Untuk saiz dia tu personally bila saya guna tak ada isu lah. Dia tak rasa besar sangat, dia tak rasa kecil sangat. Cuma apa isu yang saya jumpa bila guna dia punya touchscreen ni, kadang-kadang bila kita nak navigate dia punya menu, dia macam tertekan tiba-tiba. Contoh saya nak
scroll kan, tapi dia detect saya tekan. Itu je lah isu yang saya ada dengan dia punya display. Lepas tu yang kedua, display dia ni bukan OLED display tapi dia LCD display. Selalunya keburukan smartwatch yang guna LCD display ni, dia tak ada always on display punya feature, tapi untuk Mi Bro A2 ni dia ada. Well, dia ada dan tak ada. Jadi kenapa saya cakap dia ada dan tak ada feature always on display? Mula-mula sekali, ya, dia ada feature always on display tu, jangan confuse. Tapi korang kena faham, always on display yang ada dekat OLED punya display ni dia lain dengan always on display yang ada dekat LCD. Kalau LCD dia bukan betul-betul always on juga. Macam mana nak cakap? Mula-mula korang kena faham beza OLED dengan LCD. Kalau OLED ni dia boleh control setiap satu pixel yang ada dekat display dia. Jadi yang mana dia nak hidupkan, yang mana dia nak matikan. Jadi kalau ada always on display, dia still akan jimat bateri. Manakala untuk LCD display pula, dia tak boleh hidupkan satu-satu dia punya pixel tu. Dia kalau nak hidupkan satu ataupun dua, dia basically kena hidupkan semua. So contohlah, kalau dekat jam ni just ada satu garis putih je, dia tetap kena hidupkan ke semua pixel yang ada dekat display dia. Jadi walaupun dia ada always on display, dia tetap akan drain bateri dengan banyak. Dan saya dah test sendiri, bila saya hidupkan dia punya always on display yang ada dekat Mi Bro A2 ni, memang bateri akan cepat habis. Tapi selain isu tu, memang tak ada benda lain lah yang saya nak komplain. Dari segi dia punya sharpness, clarity dia punya color, contrast, memang semua cantik. Color memang pop gila. Lepas tu contrast dia pun memang nice lah, tak ada masalah dekat situ. Tapi kalau part yang betul-betul gelap, contohlah bila saya on kan, nampak tak background jam saya kan hitam, tapi bila saya duduk dalam bilik yang gelap, part yang hitam tu tetap akan nampak cerah macam tu, faham tak? Contoh macam monitor PC ataupun monitor laptop yang bukan OLED, mesti korang faham kan, dia part hitam tapi dia nampak macam cerah, ada lampu. Macam itulah display yang ada dekat Mi Bro A2, disebabkan diorang guna LCD punya display. Dan macam mana-mana smartwatch yang ada dekat pasaran sekarang, Mi Bro A2 ni juga ada sports mode. Dia ada 70 sports mode, darilah sukan indoor, sukan outdoor, sukan dalam air, bukan dekat dalam air, semua ada. Cuma saya rasa kelakar sikit sebab walaupun dia ada sukan air, dia punya water resistance rating cuma 2 ATM. Jadi saya tak tahulah betapa dalam kita boleh masuk dalam air, berapa kuat dia punya tekanan tu yang dia boleh tahan, baru dia ada masalah ke apa kan. Yang tu saya tak tahu dan saya tak boleh nak garanti apa-apa. Tapi dari segi macam kalau kena air sikit-sikit tu, even untuk aktiviti air dalam jangka masa yang pendek-pendek, saya rasa tak ada masalah dekat situ. Itu satu. Dan yang kedua yang saya rasa kelakar, okey, dia ada outdoor punya aktiviti kan, contoh macam outdoor cycling ke, hiking, hill climbing ke, contohlah macam tu, benda-benda yang outdoor. Tapi dia tak ada GPS. Betul ke smartwatch ada aktiviti outdoor tapi tak ada GPS? Jawapan dia betul. Ini bukti ada dekat tangan saya sekarang ni. Mungkin benda ni berlaku disebabkan diorang guna operating system, dia punya menu dia semua, sports modes tu yang diorang guna dekat smartwatch diorang yang lain yang ada GPS. Diorang just letak masuk dekat dalam Mi Bro A2 ni kan untuk jimatkan kos mungkin. Tapi ya, dia tak ada GPS. Walaupun saya guna outdoor cycling, indoor cycling, tak ada beza. Dua-dua tu ibarat benda sama lah kan, sebab yelah, dia tak boleh track secara GPS kita pergi mana-mana. Dan bila saya guna dia untuk berbasikal, saya tak boleh nak tengok lah route mana yang saya ambil kan, berapa kilometer semua. Dia just agak-agak. Contohnya saya pergi ride 5 km lah, contoh jogging ke 5 km, dia cuma estimate kita punya calorie burn je berapa. Dia bukan betul-betul kira lah jarak kita, route mana kita ambil. Kita tak boleh nak tengok dekat smartphone, tak boleh nak upload dekat Strava. So untuk korang dekat luar sana yang nak guna untuk jogging, hiking, berbasikal dan benda-benda lain yang melibatkan aktiviti outdoor dan tracking GPS semua tu, smartwatch ni memang bukan untuk korang. Dan saya tak boleh nak tegaskan lagi lah, jangan beli smartwatch ni kalau korang nak GPS. Tapi kalau korang tengah cari smartwatch yang ada basic feature lah yang kita jumpa dekat smartwatch selalu kan, contoh macam heart rate monitoring, oxygen blood tracking, ataupun apa lagi, water reminder, health reminder, apa lagi tengok kotak jap. Nak Bluetooth punya call kan, contoh orang call kita nak jawab dekat smartphone pun boleh. Dia ada speaker dekat tepi ni, dan speaker dia ni ada fungsi lain lah. Contoh kalau korang tak jumpa smartwatch ni dekat mana, korang letak dia merata, korang tak jumpa, korang boleh macam panggil dia melalui dia punya app tu. Jadi buka app dia, tekan, and then smartwatch ni akan berbunyi. So korang boleh carilah dekat mana. Untuk dia punya heart rate monitoring dan blood oxygen tracking ni, saya tak nak cakap dia ni 100% tepat lah. Mana-mana smartwatch pun saya tak boleh nak garanti yang diorang tu 100% accurate, tepat kan. Dia bukan medical grade. Tapi untuk sekadar anggaran tu saya rasa okey lah kan. Bila kita macam contoh tidur ke, untuk yelah kita pergi kerja, balik kerja, and then kita nak check kita punya heart rate ni ada benda yang
pelik ke tak kan, ada nampak benda yang tak kena ke, kita maybe boleh refer dekat doktor kan, sebab kita dapat anggaran tu. Tapi jangan nak rely dekat dia 100% lah. Yang tu saya tak recommend dekat siapa-siapa pun ataupun dekat mana-mana smartwatch, sebab yelah dia orang bukan 100% accurate macam medical grade punya. But sekarang untuk anggaran kasar-kasar tu, ya, kita boleh guna. Lepas tu untuk dia punya display ni kan, walaupun display dia ni terang, kita boleh terangkan display dia, boleh gelapkan display dia, tapi dia tak ada auto dimming punya feature. Contoh macam smartwatch yang saya selalu guna, Amazfit GTS 2 ataupun mana-mana smartwatch lain yang harga dia lebih mahal sikit, dia ada auto dimming feature. Jadi contoh saya dekat dalam bilik, dia akan adjust dia punya screen brightness ni sesuai dengan condition dalam bilik, dan bila saya keluar dekat luar, dekat outdoor, dia terang kan, jadi screen dia pun akan auto terang. Tapi untuk Mi Bro A2 ni dia tak ada feature macam tu, dia sekadar kita kena buat manual dekat dia punya setting. So yang tu agak melecehkan sikit lah bagi saya. Cuma kalau korang tak kisah pasal benda tu, dan tak ada masalah. Kalau saya compare dari segi berat dia dengan Amazfit Balance yang saya ada review hari tu, sebab tu je smartwatch yang saya ada review dengan design yang hampir sama dan feel yang sama, that's why saya compare dua ni. Dan kalau nak compare dengan Mi Bro A2 ni, dia jauh lagi ringan lah, dengan berat cuma 47 gram sahaja sekali dengan dia punya strap. Dan saya tak pelik lah kenapa dia ringan kan, dia pun tak ada GPS modul dekat dalam. Tapi walaupun dia ni cuma 47 gram sahaja, dia still ada bateri yang boleh tahan juga. Bateri dekat dalam ni cuma 350 mAh. Jangan terkejut lah, saiz tu memang kecil, tapi disebabkan dia punya processing unit dia dekat dalam ni memang boleh kata boleh tahan optimize juga. Dia boleh bertahan selama 10 hari kalau kita guna dia kau-kau, and then 50 hari kalau kita guna dia secara basic. Walaupun untuk kegunaan basic cuma bertahan 50 hari, tapi saya still rasa tu satu benda yang impresif lah, memandangkan harga jam ni bawah RM200. Korang kena ingat benda tu, harga dia tak sampai 200, tak sampai 300, bawah RM200 kan. So dengan battery life dia tu, saya rasa tak ada isu lah dekat situ, tak ada benda yang saya nak komplain. Dan saya dah test sendiri, memang tak ada masalah. Saya rasa saya charge dia 2 kali, masa saya keluarkan daripada kotak dia ada 90 something bateri, and then saya guna sampailah saya test dia punya always on display tu kan, yang saya cakap lepas tu baru dia mati. So kalau korang guna always on display dekat LCD display macam ni, memang cepatlah bateri korang akan habis. Tapi kalau untuk kegunaan biasa, saya rasa tak ada masalah. Dan dia juga ada app utility lain, contoh macam kita nak tukar lagu dekat smartphone bila dia connect dekat smartphone kita kan, sebab dia support Bluetooth 5.3 dekat dalam Mi Bro A2 ni. Jadi korang boleh connect dengan smartphone korang, lepas tu bila korang pasang lagu dekat smartphone, kita boleh skip lah lagu tu dekat smartwatch ni directly. Ataupun bila connect secara Bluetooth, ada orang call dekat phone, korang boleh angkat dan bercakap guna smartwatch ni terus. So contoh korang tengah buat kerja ke, naik motor, ataupun tak kisahlah buat apa-apa kerja yang tak boleh nak pegang phone kan, nak hands free, ataupun at least nak senang sikit kan, angkat tangan je, dan korang bolehlah guna feature tu dekat smartwatch ni. Jadi Mi Bro ada dia punya app lah dekat iOS dan juga Android, nama Mi Bro Fit. So masa mula-mula korang nak set up jam ni, korang kena download app ni dan scan dia punya QR, dia punya step sangat basic. Dia punya UI pun seakan-akan aplikasi yang Amazfit guna. Saya tak tahulah ni application yang sama, tapi dia orang tukar skin ke apa, yang tu saya tak tahu, saya tak berani nak cakap apa-apa. Cuma apa yang saya perasan memang sangat-sangat similar dan hampir samalah dia punya interface. Dan sama juga dekat sini, kita boleh customize lah dia punya setting, kita boleh tukar dia punya watch faces, boleh download yang baru, boleh pilih macam mana yang korang nak, yang analog ke digital. So dari segi dia punya features ataupun nak compare dengan smartwatch lain, dia punya features tu tak ketinggalan lah, except for GPS dan always on display yang proper, sebab dia tak ada OLED display kan. Tapi dari segi feature lain tu, dia tak nak kalah. Kita nak tukar dia punya wallpaper ataupun watch face pun boleh, nak custom guna gambar sendiri pun tak ada masalah. Apa lagi, semua ada dekat smartwatch yang harga bawah RM200. Jadi adakah saya recommend dekat korang semua untuk beli Mi Bro A2 ni? Saya rasa ya, kalau korang tengah cari smartwatch yang murah lah, entry level punya harga, tapi korang tak perlukan feature-feature GPS ataupun OLED display yang ada always on display, yang betul-betul always on display tu kan. Kalau korang tak nak dua benda tu, dan saya boleh recommend. Tapi kalau korang memang perlukan GPS,
Yang ni saya tak boleh recommend, better korang cari option lain daripada Mi Bro, sebab diorang actually banyak lagi smartwatch lain yang adalah yang ada GPS, tak ada GPS, yang guna OLED, tak ada OLED. Korang boleh tahan pilih. Nanti link untuk dia punya official Shopee akan ada dekat bawah, so korang boleh tengok lah. Dan kalau korang berminat dengan Mi Bro A2 ni, korang boleh dapatkan dengan harga sekitar RM149 hingga RM199. So still bawah 200 lagi kan. Nanti link kita orang akan sediakan dekat description untuk korang tengok dengan lebih detail. Jadi itu saja untuk video kali ni. Saya harap korang rasa video ni membantulah kan. Korang suka video ni dan apa kata korang tekan like. Dan untuk pengetahuan korang, ni adalah video terakhir saya dekat channel YouTube Mona Lisa. Jadi saya nak ucapkan terima kasih lah dekat korang semua yang support saya dari 2019 masa saya first buat video review Samsung A80 kalau tak silap saya, kamera yang boleh pusing depan belakang tu first video saya dekat channel YouTube Mona Lisa. Dan yalah, ni video terakhir saya. Jadi saya nak ucapkan terima kasih sangat-sangat dekat korang yang support saya, yang memang suka video saya, like video saya. Lepas tu ada yang DM, follow saya dekat Instagram semua, bagi kata-kata semangat. Memang saya hargai sangat-sangat. Saya tak boleh nak cakap betapa besarnya penghargaan saya dekat korang semua. Jadi itu je lah dari saya untuk kali terakhirnya dekat channel YouTube Mona Lisa. Biar boh. Jumpa lagi.